Minggu kedua untuk Lawak Vaganza bersama manager Kumpulan Joe Cha, Syuk. Yeah. Okay, macam mana nak handle Joey dengan Chacha? Okay, Syuk. Diorang okay, diorang tak mudah pecah, tak mudah retak. Cuma kita tengok di minggu pertama, banyak persaingan. Mungkin disebabkan strategi kami, minggu pertama kami lepas tangan. Okay. Kami biar diorang tunjuk kelakar diorang. Okay. Jadi kita dapat tahu, oh tahap tu kelakar diorang. Jadi kami pecut di minggu yang kedua. Mentang-mentang menang kan last season? Last season kita menang. Oh, kita menang. Dah tahu strategi macam mana. Okay. Kita nak, kita tahu apa yang kita buat. Okay, betul ke tak betul? Okay ke tak okay? Terjadi Syuk. Untuk bulan Joe Cha, jom kita saksikan persembahan Joe Cha. Ini betul kelakar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak apa? Saya yang cikgu call tu. Siapa cikgu? Awak bukan cikgu di sini. Saya tukang kebun sini. Buat apa kat sini? Saya nak atas suar, nak resign lah. Alamak, nak jumpa cikgu disiplin. Kejap, saya panggil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cikgu ni. Saya bukan cikgu. Tukang kebun tadi tak cam ke? Ambil surat saya. Kang jumpa cikgu tak dapat, sakit dapat kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni boleh saya tahu cikgu ke tukang kebun? Cikgu. Cikgu, alhamdulillah. Cikgu. Ada apa ya? Saya Ahmad. Ni masalah berkenaan dengan Abu bin Seman tu cikgu. Awak siapa? Saya Ahmad. Anak Abu bin Seman. Ya. Seman mana Seman? Seman tak dapat hadir cikgu. Kenapa? Sekarang ni dia mengalami masalah perceraian dengan mak Abu tu cikgu. Oh, proses. Proses perceraian. Jadi sekarang ni dia tertekan, diskriminasi, halunasi. Keras. Jadi saya mengambil tanggungjawab ni lah cikgu untuk membela nasib si Abu ni. Wakil lah. Wakil. Awak siapa ya? Saya ni skandal mak Abu. Atau lebih tepat punca perceraian lah. Hashtag bro cuba, tak salah kan? Okey, kita berbalik pada permasalahan ini ya, di mana Abu telah melakukan kesalahan yang sangat besar. Jadi kita tak boleh nak ambil ringan benda ni ya. Di mana benda ni dah jadi viral. Sebab saya susah nak describe benda ni. Jadi awak tolong bacakan kesalahan Abu tu. Abang jumpa saya dekat mahkamah pukul 3, saya nak minta cerai. Ini kesalahan saya. Jangan campur. Salah-salah. Allah, ini file dia. Abu memanjat lagi. Allah. See? Kali ni apa pula dia panjat cikgu? Okey. Kalau awak ingat benda ni dah jadi viral. Tahun lepas dia memanjat signboard Ipoh beramai-ramai, bukan? Ya. Yeah. Tahun ni dia nak tunjuk terror seorang-seorang dia memanjat ni tapi bawah sikit daripada Ipoh. Kat mana tu? Sungkai. Signboard Sungkai itu dipanjat dia. Jadi ini menjadi punca ya, di mana bagi kaum lelaki terutama yang dah berumah tangga membuatkan ini alasan berhijrah terus sampai ke danau. Sebab signboard Sungkai itu terlindung. Jadi kaum ibu telah buat aduan di mana suami-suami mereka telah sampai ke danau. Jadi ini bukannya isu ringan ya. Ini kira alasan orang lelaki nak pergi ke danau lah. Ya. Apa masalah dan apa punca si Abu ni boleh jadi macam ni? Ini semua berpunca daripada mak Abu tu sebenarnya. Kenapa? Mak Abu ni dulu monyet. Ha? Bukan. Maksud saya, mak Abu ni dulu dia ada bela monyet. Jinak, cikgu. Monyet? Tak, mak Abu tu jinak. Jadi hari-hari senanglah nak bela, kita bagi dia makan pisang je. Mak Abu? Tak, monyet cikgu. Monyet makan pisang. Oh, yalah. Satu hari saya betul kagum dengan dia tu. Dia ada memanjat pokok kelapa. Lepas tu dia memanjat tiang elektrik. Saya betul-betul kagum lah dengan dia. Monyet? Tak, mak Abu tu. Mak Abu? Sampaikan TMB dah nampak kehebatan dia tu. Dia offer kerja lah. Dia panjat tiang telekom. Mak Abu? Tak, monyet tu. Ni, cikgu ada tengok tak cerita King Kong yang terbaru tu? Boleh saya buat pilihan A dan B, monyet ke Mak Abu? Sebenarnya tak ada kena-mengena dengan monyet ke Mak Abu. Sebenarnya saya nak beritahu cikgu, cikgu kena pergi tengok cerita tu sebab cikgu ni tertekan. Cerita King Kong tu memang terbaik. Lebih-lebih lagi, saya sarankan cikgu tengok dekat Pandai Indah. Pandai Indah, kalau kita tengok, dia bagi free gift cikgu. Apa? Dapat 2 helai bulu King Kong. Masya Allah, lama saya tak mencarut ni. Saya bukan tertekan, saya confused ni dengan cerita awak ni. Cikgu confused? Sebenarnya itulah yang terjadi dekat Abu cikgu. Dia confused sama ada dia ni manusia ataupun binatang. Dia confused? Confused. Oh. Bukan, salah. Oh, itu punca. Fumble. Itu punca dia. Punca dia. Yalah, yang tukar sampaikan buat otak kat luar. Jadi,
macam ni lah. Bila saya tengok kes dia ni, benda ni saya di luar bidang kuasa saya. Saya tak boleh buat apa sebenarnya. Oh man, takkan cikgu tak boleh buat apa? Cikgu disiplin. Cikgu patutnya ajar dia. Takkan tak boleh langsung? Tak payah menengking boleh dekat ni. Saya nak beritahu, saya tak boleh nak buat kes ni. Ini di luar bidang kuasa saya. Oh, okey, awak tengok. Pasal apa dia? Sebenarnya bukan sekolah sini. Oh, bukan sekolah. Dia sekolah kebangsaan. Yang ini sekolah jenis kebangsaan. Kan berbeza. Sekolah lain. Ha. Jadi sekarang ni saya buang masa lah dengan cikgu. Kira masa dia masa cerita. Dengan cerita monyet dia lah cerita ni semua ni. Alamak dia ni. Oh, kacau tu saya balik lah cikgu. Nanti. Ha. Sebelum terlupa saya nak beritahu awak. Saya tukang kebun tadi. Tukang kebun? Ni. Saya nak beritahu awak. Cuba renung dan retina mata saya. Kenapa? Saya lah cikgu disiplin tu. Pula! Yang rasa kepada Joe Cha, gabungan antara Joey dan juga Caca ini layak menjadi juara untuk minggu kedua. Okey, boleh terus ke hotfm.com.my, klik Joe Cha. Anda penentunya. Lawak Vaganza.